Tengah tidur terbatuk-batuk. Batuk je. Tak berhenti-berhenti batuk tu. Macam mana nak buat je? Saya nak kongsikan. Ada satu point yang boleh anda ikhtiar untuk redakan batuk tu. Okey, anda perhatikan. Masukkan jari anda seperti ini. Jari telunjuk ni, dekat mana dia berhenti. So, gunakan ibu jari anda tekan dekat point ini. Cuba buat urutan 1 hingga 3 minit. Anda cuba lakukan kiri kanan. Cuba amalkan. Yang paling penting, share video ni. Cuba komen. Jam berapa anda terima video ni. Dan terus follow Mahdi Abdullah sekarang.